Bener-bener kali ini aku kembali nih, ini aku ini main ini mouse Mickey Mouse nih di punya nih. Oke, ini dia. Coba belum kita ini. Masuk dulu. Oke, di sini kita akan tengok macam mana cerita dia. Kita ambil ini. Oke. Oke, ada story dia tunjuk nampak. Mickey House dan okay, let's kita tengok macam mana cerita dia. Every new day. Okay. On a beautiful Wednesday morning, okay, Mickey saw so how his beloved Minnie was alamak, talking to a tall and graceful mouse. Punya awik Mickey. That quickly make her fall into his charms. Oh, no. And of course, his arms. Not even bothering that Mickey was there staring. Mickey dah jadi gila dah. Patutlah dia cucuk jarum. Waiting for his dad, he found something. Okay, dia nampak seorang. Oh, kita lah ni. Ini boyfriend. Okay, kita dah ready start. Woi! One, two, three, go! Terkejut. Apa benda tadi? Okay, lagu dia main macam ni. Let's go, kita cuba main. Okay, lagu pun sudah habis. Okay, let's kita masuk yang next block. Apa block? Okay, ni kelain sekejap je. Okay, let's go. Okay. One, two, three, go. Sekarang kenapa Mickey mau jadi macam ni pula? Okay. Wah, okay, ada apa-apa kat sini. I'm die. Okay, masa dia saya dah mati. Okay, let's go lagu apa ni. Let's. Loh, Mickey mau jadi macam ni dah. Dia macam kesian dah saya tengok. Jadi tolak.
Okay, lagu pun sudah habis. Nampak susah juga bila tadi. Okay, lah habislah lagi. Okay, Victor Yuda kita menang. Let's go, kita masuk air. Awak, awak banyak nak mencuri duit saya. Awak, kejap awak. Okay, gambar apa pulak ni. Saya nak serang kata. Okay, sekejap. Okay, dia dah jadi gila dah. Okay, mampus. Dia gila tu. Pergi mah, duduk diam-diam. Kami nak tembak kamu. Okay, dia dah gila dah. Okay, nak kalah ni. Lagu pun habis tapi kalah juga. Yes, tolak balik. Habis. Okay, lagu pun sudah habis. Mak, dia macam nak bunuh diri lah. Jangan, jangan. Jangan. Apa tu? Ada teleport dari belakang tadi. See you all. Okay, lagu dah habis. Dia macam nak bunuh diri tadi dari belau. Okay, ada gambar pula. Okay, skip. Okay, apa pula ni? Ini macam apa ni? Oh, ini saya ingat. Saya ingat macam lawan yang dia tadi.
Okey, lagu sudah habis. Apa kita menang ke atau kalah? Oh, dia tunjuk lagi macam ni. Yang dia macam Rikima nak bunuh diri. Okey, inilah boyfriend aku masuk lagi. Tapi aku nak ke iklan ni lagi. Aku nak see you every day ni. Aku nak ke iklan macam ni lagi. Okey. Inilah game The Mickey House punya ni. Okey, saya rasa habis kata dah sudah macam ni lah. Okey, ini dah habis dah. Okey, ini lagi. Sudah penting. Okey, kita nak. Okay, inilah game ni, The Mickey House punya ni. Saya akan main lagi di link, like and subscribe. Jangan lupa tengok-tengok lagi. Okay, bye-bye.